Assalamualaikum dan selamat petang guys. Welcome back to my YouTube channel Cemboi TV. Okay, hari ini hari Ahad, 6 hari bulan 2, 2022. Okay, kita hari ni, aktiviti kita hari ni memancing dekat kolam Sea Lion 3A. Okay, semoga dapat ikan dan banyak dan locak-locak. Okay guys, stay tune. Okay guys, pancing dom. Thank you.
Makan, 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 makan. Alhamdulillah. Oke, masih bang? Masih bang? Hmm. Alhamdulillah guys. Strike. Kenapa? Kan? Malik. Oh. Tak ada pergi arwah. Tak ada pihak tadi tu. Okay. Macam mana nak makan kembung? Lama saya bagi. Dah bagi lama lah bang. Pelan. Alhamdulillah. Okay. Masih bang? Tuan. Tuan pun berjaya ya. Ini kirim ah. Ini mah strike. Strike. Alhamdulillah. Makan. Update guys, straight off camera.
Kachimon. Bantal. Alhamdulillah.